disilakan makam tempat masing-masing. Amin. Tentang bus station. Jadi saya diangkat dan menteri jadi menteri kewangan kedua. Saya tak lupa asal usul saya di bus station. Itu sebab saya luluskan 4,000 kepada malam ini. Jadi bermakna bahawa dari memuja kawan. Kawan beliau sedari adalah Husni Anasullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan nombor keahliannya 0001 Alpha. Anaga, welcome to Bingo. Sumbangan awal saya kira daripada Yang Berhormat Dato' untuk Ustazan Budak Bantan Ibu. But I feel I'm growing older.
Stadium Bersepak Merah khusus menghiburkan artis-artis kelahiran dari negeri Perak dan Ribuan. Walaupun tidak ada lagi ini, tidak ada perbincangan sebenarnya ini lahir daripada niat dalam hati saya untuk melihat artis-artis besar seperti Aris Aliwatan dan yang rakan-rakan yang lain untuk berada di stadium ini, teman-teman ya. Jadi saya nak tanya apa pendapat Datuk? Boleh? So Datuk kata boleh, kita berikan tepukan yang boleh semua. Come on, big bro. Alhamdulillah. Jadual Cina Merah. So abang masukin dia application itu pada pemerintah. Win abang rasa masih kuat lagi bagi rock kita kat situ eh. Masa nak kuat filem ni memang saya tarik balik kepala semua zaman itu balik. Jadi masa jumpa dengan kawan-kawan, saya pergi bastan kita. Rock 2 ni adalah rock memang yang mula bertambah di Ibu. Saya harap bulan 12 ini saya dapat bawa filem Rock 1 ini tunjuk di Ipoh sebelum ditayangkan dibawakan pada bulan 2 special untuk kita semua. Terima kasih Bang. Kita berikan satu lagi tepukan untuk Bawa Kali. Gempak lah kiranya. Waktu itu boleh tengok budak SPD dengan pakaian dia. Semuanya semua langsung ada dalam filem. Kerana pelakon-pelakonnya terdiri daripada mereka yang melakonkan dalam filem Rock 1. Kecuali Hasnur Rahmat. Kalau kita ikutkan Rock 1, Hasnur Rahmat telah berhenti daripada bermain gitar. Maka ceritanya bermula apabila Hasnur Rahmat berhenti. So bagaimana Amy Makbiah yang dilakonkan oleh Piu Haidar berusaha untuk memanggil semula ahli-ahli kumpulan untuk menghidupkan kembali kumpulan rock Bimba Bara. Harapan abang sangat tinggi. Abang merasa amat bersehati dengan filem Rocko ni kerana pasaran filem di kala ini sangat muram. Mungkin penonton ingin menunggu filem yang lebih kental, lebih bahasa filem yang kuat, bukannya filem santai. Maka filem Rock ni sangat kuat, sangat kental. Semangat kekeraban sahabat, bagaimana kita struggle untuk menjadi seorang artis rock, bagaimana budak kampung boleh masuk ke pertandingan akhir juara lagu di tahun 1989 dulu. Misi tunggu selama 2 bulan. Satuan budak. Saya minta naik ke atas pentas untuk bergambar. Rancangan jangka panjang di mana mereka Amir mana Amir? Amir mana Jeff mana? Tim sudah ahli-ahli yang memerlukan ya. Kepada FNA Abu memang duduk makan tim buat semua naik pasten ikut eh. Please. So, mana Amir? Ya pada ahli tetapi kepada kuasa ahli, anak ahli sampai ke tahap. Tolong naik ke pentas untuk bergambar. Kenal dengan rock. Senang sini semua jadi balik.
Thank you.